bertemu kembali di Minggu Baharu rentasan berita edisi 1029 saya Zawas Yusof dan antara paparan utama malam ini Tolong berhenti memperbodohkan rakyat Pasangan guna COVID-19 lengahkan perbicaraan Angkara pemimpin nilai budaya Melayu kian menghilang jangan sudah terhantuk baru terngada Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tak kala mesti One Malaysia Development Berhad One MDB sedang diselongkar dan dibongkar secara terperinci di Mahkamah Tinggi. Tak kala Malaysia dikatakan kesipuan kerananya dan tak kala jurubinanya bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak didapati bersalah oleh Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan. Sebuah lagi entiti yang berpotensi menjadi skandal raksasa sedang terbentuk. Skandal ini didakwa bakal mengalahkan One MDB dan menggantikannya dengan skala yang jauh lebih besar, lebih mengerikan dan memalukan dilakukan termasuk 1MDB sendiri. Skandal ini berbeza dengan 1MDB kerana ia diberi perencah Melayu Islam oleh Tan Sri Mahyadi Mak Yassin dan penggantinya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dengan Kabinet Keluarga 69 bersama PAS dan juga GPS. Isu ini dibangkitkan oleh pengerusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang memberi amaran betapa sebuah entiti bernama Digital National Berhad DNB berpotensi menjadi skandal lebih besar daripada 1MDB. Menurut beliau DNB diserbungi misteri kerana tidak ada suatu dasar. Ketulusan dan tender yang jelas bagaimana di MB memegang kedudukan sebagai pemborong tunggal 5G Beringat dan berwaspada kita baru hebah dengan kisah 1MDB. Sekarang kita berdepan dengan kemunculan satu skandal baru DNB. Isu 5G yang diwawarkan sangat penting tetapi tidak ada dasar jelas, tidak ada keterusan, tidak ada tender. Katanya dalam satu video di Facebooknya, Anwar berkata beliau percaya beberapa syarikat yang diberikan tender secara rahsia oleh kerajaan dalam projek itu dimiliki beberapa tokoh utama politik. Kos tak menentu, ada sebut 10 bilion ringgit Selepas itu 15 bilion ringgit atau 18 bilion ringgit tegasnya. Di MB merupakan sebuah syarikat milik penuh Menteri Keuangan di Perbadankan atau MOF telah diberi mandat oleh kerajaan untuk menjadi pihak neutral tunggal bagi melaksanakan infrastruktur dan rangkaian 5G di seluruh negara. Menurut laporan bernama pada 3 Disember lalu, di MB mengumumkan akan melancarkan 10% liputan perkhidmatan 5G di Putrajaya, Sabah dan Kuala Lumpur pada akhir bulan ini dengan bilangan tapak kemudian kumulatif sebanyak 500 tapak. Bilangan ini akan ditingkatkan kepada 4,018 tapak atau 40% liputan di kawasan berpenduduk di Pulau Pinang, Johor, Sabah, Sarawak, Selangor, Negeri Sembilan dan juga Perak. DNB juga menyasarkan mencapai liputan 80% di kawasan berpenduduk negara ini menjelang 2024 dengan 7,509 tapak lapor bernama. Ismail Sabri berkata bajet 2022 dirangka dengan penekanan daripada rakyat untuk rakyat dengan penekanan kepada usaha memperkasa pendigitalan. DNB dikatakan akan mencipta ratusan pekerjaan di dalam ekonomi secara keseluruhannya dan mendorong peralihan ekonomi kepada pekerja berkemahiran tinggi Anehnya, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia KKMM, Datuk Zahidi Zainul Abidin pada sesi Dewan Rakyat pada 9 Disember lalu berkata, tiada perundingan antara MOF dengan KKMM mengenai pelantikan DNB sebagai pelaksana rangkaian dan infrastruktur 5G melalui model rangkaian borong tunggal atau SWN. Kenyataan Zahidi ini dipertikai oleh Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz dengan menyatakan bahawa konsep rangkaian tunggal 5G atau SWN telah dibincangkan secara bersama antara MOF dan KKMM di Kabinet sejak tahun 2019. Pelik tak? Tahun 2019 ialah era Pakatan Harapan. Masa itu DNB belum wujud. Untuk rekod syarikat tujuan khas SPV ini hanya wujud pada Mac 2021 iaitu ketika negara sedang berada dalam perisytiharan darurat. Sejak itu, Ahli Parlimen Pakatan Harapan telah berkali-kali menggesa Kerajaan Tebuk Atap Perikatan Nasional membatalkan monopoli 5G oleh DNB. Sedangkan DNB ini didakwa langsung tidak ada kemahiran dalam bidang yang ingin diterokainya. Tiang telekomunikasi pun DNB tidak ada. Zahidi dipetik sebagai berkata, justru projek ini akan menjadi lebih teruk daripada 1MDB. Kata pihak yang meragui projek terbaru Barisan Nasional Perikatan Nasional ini sudah tentu ia sukar difahami oleh Makcik Kiah, penjual pisang goreng atau Pak Mat Nelayan kerana dipenuhi jargon-jargon yang bertujuan untuk mengkagumkan sahaja. Malaysia seolah-olah tidak belajar daripada pengalaman dalam takbi urus 1MDB. Malah DNB berpotensi mengklon perangai buruk 1MDB. Tidak hairan jika rakyat mempertikaikannya. Berhentilah memperbodohkan rakyat dengan dongeng DNB ini. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dilaporkan tidak dibenarkan memasuki bangunan Mahkamah Tinggi untuk perbicaraan rasuah One Malaysia Development Berhad 1MDB berikutan status beliau di aplikasi My Sejahteranya. Media melaporkan Peguam Najib Hari Haran Singh yang memberitahu Hakim Perbicaraan Datuk Colin Lawrence Sikwarah bahawa status Najib dan rakan Peguamnya Tan Sri Muhammad Syafiee Abdullah di aplikasi itu adalah kontak casual awal pagi tadi mereka dibenarkan masuk selepas mereka memuat semula status mereka bagaimanapun selepas menjawab beberapa soalan di bawah fungsi covid-19 status aplikasi itu status mereka bertukar kembali kepada kuning katanya Hari Haran mengarahkan kedua-dua Najib dan Syafiq supaya menjalani ujian kendiri COVID-19. Menurut laporan pihak pendakwaan mahu perbicaraan diadakan dalam talian tetapi pihak pembelaan telah membuat bantahan Timbalan pendakwa raya Ahmad Akram Gharib memberitahu Hakim Sikwara bahawa pindaan kepada Seksyen 15A Akta Mahkamah Kehakiman membenarkan perbicaraan mahkamah dijalankan secara dalam talian Saya telah menerima arahan daripada peguam utama iaitu pendakwa raya ad hoc Datuk Seri Gopasri Ram untuk mengadakan perbicaraan dalam talian. Perbicaraan dalam talian dilakukan untuk permohonan Datuk Seri Najib minggu lalu serta rayuan SRC International katanya seperti dipetik. Untuk rekod dalam prosedur terakhir pada 18 November, bekas pengarah 1MDB Tan Sri Ismi Ismail dan bekas ketua pegawai keuangan Azmi Tahir telah menamatkan pemeriksaan utama mereka tetapi masih belum boleh disoal balas oleh Peguam Najib. Bagaimanapun, Hari Haran ketika membantah cadangan tersebut berkata, arahan amalan Ketua Hakim Negara menyebut bahawa pendengaran dalam talian hanya terpakai untuk kes sivil. Mereka telah mengemas kini status My Sejahtera tetapi status mereka masih kontak casual. Kata Hari Haran sambil menambah di bawah garis panduan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Kedua-duanya dijangka menjalani kuarantin sendiri selama 10 hari. Najib berdepan 25 tuduhan salah guna kuasa dan pengubahan wang haram berhubung dana di milik 1MDB berjumlah 2.28 bilion ringgit yang dimasukkan ke dalam akaun M-Bank beliau antara Februari 2011 dan Disember 2014. Sementara itu, perbicaraan kes rasuah isteri Najib Datin Seri Rosmah Mansur di Mahkamah Tinggi pada 8 Disember lalu juga dilapangkan sehingga Jumaat berikutan status MySejahtera yang menunjukkan beliau mempunyai kontak dengan pesakit COVID-19. Bagaimanapun, perbicaraan kes rasuah Rosmah pada Jumaat juga dilapangkan selepas status MySejahtera beliau masih menunjukkan mempunyai kontak rapat dengan pesakit COVID-19. Semasa prosedur bela diri kes rasuah membabitkan projek hybrid solar di hadapan Hakim Muhammad Zaini Mazlan, Peguam Datuk Jarjit Singh yang mewakili Rosmah berkata status terkini MySejahtera anak guamnya berwarna jingga. Timbalan Pendakwa Raya Datuk Seri Gopal Sri Ram mencadangkan perbicaraan dijalankan secara dalam talian. Menurut beliau Rosmah boleh memberi keterangan secara dalam talian atau hybrid sama ada di pejabat peguam atau di kediamannya dengan kehadiran pihak pembelaan dan juga pendakwaan. Rosmah berhadapan dengan tuduhan meminta 187.5 juta ringgit dan dua pertuduhan menerima suapan yang berjumlah 6.5 juta ringgit daripada pengarah urusan Jepak Holdings Sdn Bhd, Saidi Awang Samsudin berkaitan projek tenaga solar itu menerusi bekas pembantunya Datuk Rizal Mansur. Ia sebagai balasan kerana membantu Jepak Holdings memperolehi projek bersepadu sistem solar fotovoltaik atau PV, hybrid serta penyelenggaraan dan operasi genset diesel untuk 369 sekolah luar bandar Sarawak yang bernilai 1.25 bilion ringgit daripada Kementerian Pendidikan secara rundingan terus. Demikian pasangan ini menggunakan COVID-19 untuk melengah-lengahkan prosedur mahkamah setelah berjaya melambatkannya dengan pergi bercuti ke Singapura atas alasan melihat cucu kedua mereka. Adakah jika rakyat biasa yang tertuduh ada kontak rapat dengan pesakit COVID-19 boleh berdolak-dalik enggan menghadiri perbicaraan dalam talian? Nampaknya orang Melayu terus diberikan harapan palsu oleh kerajaan yang bertopengkan imej Melayu Islam yang kini kembali memerintah, tegas Datuk Raja Kamaru Shah. Slogan ketuanan Melayu yang dilaungkan oleh AMNO sejak kemerdekaan lebih enam dekad yang lalu bukan untuk menjamin keistimewaan orang Melayu tetapi hanya untuk kepentingan segerombolan elit Melayu. Kini lebih 60 tahun selepas mendominasi pemerintahan negara, golongan juara ketuanan Melayu dan kini jago Melayu Islam terus memperdayakan orang Melayu dengan tanah milik Melayu hari ini tinggal hanya kurang dari 10%. 13% dan bukan lagi 50% seperti sepatutnya, kata pengerusi Pakatan Harapan Terengganu itu. Berpendapat sasaran penguasaan ekonomi negara, sebanyak 30% gagal kerana sebahagian besar pegangannya hanya dimiliki oleh beberapa orang Melayu kayangan elit terpilih sahaja. Malah kata Raja Baharin kehilangan kuasa pada pilihan raya umum ke-14 dan berjaya kembali selepas 22 bulan melalui jalan pintu belakang tidak mengisafkan mereka daripada amalan budaya korab. Beliau melihat semua ini adalah kerana nilai budaya serta sikap malu apa bosku yang diamalkan oleh bekas Presiden UMNO, Datuk Seri Najib Razak dan dikongsi secara meluas oleh golongan elit barisan nasional serta rakan perikatan dan muafakat nasional yang bermaharaja lebih 60 tahun. Wang dan kekayaan lumayan negara ini boleh diperolehi dengan apa cara oleh mereka atas alasan ketuanan Melayu sementara rakyat dicampak sisa-sisa yang tak seberapa untuk mendiamkan suara mereka. Pakaikan untuk kepentingan Melayu adalah alasan semata-mata. Realiti sebenarnya adalah untuk kepentingan tembolo golongan elit BN UMNO Putra dan hari ini Perikatan Nasional serta Mufakat Nasional Putra bersama PAS dan bersatu juga ujar Raja Kamaru Bahrain pada merujuk bagaimana manipulasi dan eksploitasi dilakukan oleh elit pemerintah contohnya dalam isu pembangunan tanah kampung baru di Kuala Lumpur. Raja Kamara membangkitkan bahawa Pakatan Harapan mencadangkan harga tanah sebanyak RM1,000 satu kaki persegi kerana tanah tersebut dalam kategori mas iaitu Malay Agricultural Settlement yang tidak boleh dijual kepada bangsa lain demi memperkasa kepentingan orang Melayu. Beliau menempelak pemimpin UMNO yang selama ini menggunakan laungan hidup Melayu bukan untuk Melayu biasa seperti penduduk kampung baru tetapi untuk Melayu elit tertentu sahaja. Bekas Presiden UMNO Datuk Seri Najib Razak dan pemimpin-pemimpin UMNO telah bertindak mengelirukan serta menghasut pemilik tanah dengan menyatakan nilai tanah kampung baru setinggi RM3,000. Sebenarnya nilai RM3,000 itu adalah tanah kampung sungai baru yang dekat bersebelahan KLCC yang boleh dimiliki bangsa lain dan bukan tanah kampung baru. Sebaik saja pemerintah kerajaan hari ini mengambil cara paksa di bawah Akta Pengambilan Tanah 1960 dengan nilai hanya RM400 satu kaki persegi, bukan RM1000 atau jauh sekali RM3000 tempelah Raja Kamarul. Menurut beliau ada penduduk asal yang mengadu akan dapat hanya RM200 sedangkan harga paling murah rumah mampu milik ialah RM300,000. Kawasan ceruk hulu negeri manakah orang Melayu ini akan dapat mencari tempat tinggal yang bernilai rm ringgit soalnya dalam membidas kerajaan yang mengambil cara paksa dengan harga murah tanah bagi membolehkan keuntungan amat lumayan. Kroni pembangunan tanah di pusat bandar Kuala Lumpur. Beli tanah dengan harga murah daripada penduduk kampung baru dan jual pembangunan dengan harga mahal oleh kuncu pemaju elit kerajaan adalah seperti lintah menghisap darah. Itulah strategi ultra kapitalis mereka selama ini, tegas Raja Kamaru Baharin. Berdasarkan pengalaman dalam sektor swasta dan juga semasa di Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, bila melihat harga tanah yang murah menjamin keuntungan amat tinggi mana-mana pembangunan. Katanya dengan harga tanah yang berjumlah RM400 sekaki persegi, pemaju akan mengaut durian runtuh sementara kerugian serta derita mencari tempat tinggal sebagai ganti ditanggung pemilik asal tanah itu. Akan hilanglah Melayu tempatan dari tapak asal kampung baru tersingkir jauh ke pinggiran dan akan lenyaplah warisan selebihnya rumah Melayu, tradisi bubur lambuk Ramadan serta tradisi asli kejiranan Melayu asal kampung baru. Akan tiada lagi jalinan sosial komuniti tempatan dan akan lenyaplah roh kampung baru yang dahulu menjadi tumpuan dan kebanggaan Melayu Kuala Lumpur dan juga negara. Inilah hadiah pencapaian kerajaan Melayu Islam ini kepada orang Melayu Islam kampung baru selepas 21 bulan menjadi kerajaan sindirnya. Beliau menegaskan penempatan orang Melayu di Kuala Lumpur yang dikenali sebagai Mas Malay Agricultural System pada Januari 1900 oleh Sultan Tan Arauddin Shah ialah sebagai mengiktiraf pengekalan penempatan orang Melayu di pusat tengah-tengah bandaraya. Beliau menekankan tujuan asal serta semangat diwujudkan mas dengan tujuh kampung tradisi Melayu ini perlu dihormati roh asalnya. Amat malang cara kerajaan hari ini menangani isu pembangunan kampung baru melemahkan kuasa rundingan penduduk asal secara individu yang terpaksa berdepan dengan pemaju jutawan yang berpengaruh dan kaya secara bersendirian. Ini jelas bukan cara membantu orang Melayu kampung baru tetapi satu eksploitasi memberi tekanan tidak adil ke atas mereka dakwanya kesimpulannya. Menurut Raja Kamar Bahrain, kerajaan jelas bernafsu kapitalis, pro pemaju dan mengabaikan penduduk kampung baru. Dan akhirnya kampung baru akan menjadi satu daripada bangsa kerakusan kerajaan yang berpura-pura dengan ungkapan hidup Melayu yang sebenarnya hanya untuk elit jutawan Melayu terpilih sahaja. Mereka sahaja boleh makan besar. Melayu yang lain hanya diberi cebisan sisa-sisa selama ini. Keluh Raja Kamaru Baharin. Kerajaan Pakatan Harapan dahulu mengelak daripada meminggirkan penduduk asal kampung baru supaya tidak terusir jauh dari tempat asal di bandar. Namun ditohmah dengan dongeng komunis anti-Islam serta anti-Melayu. Hari ini, mereka membisu tak kala Melayu semakin hilang nilai budaya di hadapan mata. Tidakkah ada mana-mana pejuang Melayu Islam di luar sana yang berkongsi kekesalan penduduk kampung Sungai Baru yang terkejut dengan penghinaan kerajaan yang memberi hadiah dengan nilai tanah RM400 satu kaki persegi itu? Tiba-tiba menteri kesihatan Khairi Jamaluddin seperti baru bangun daripada tidur yang panjang dan ada bercakap tentang menaikkan compound bagi kes pelanggaran Prosedur operasi standar SOP COVID-19 yang selama ini dipandang sebelah mata oleh pihak yang menyangka diri mereka kebal daripada tindakan undang-undang. Menurut Khairi Kementerian Kesihatan KKM bercadang untuk menaikkan kompaun itu bagi memberi pengajaran terutama kepada syarikat besar yang sering melanggar SOP berulang kali. Katanya syarikat atau agensi kerajaan boleh dikompaun sehingga RM1 juta pada masa akan datang sekiranya melanggar SOP COVID-19. Dan berkata pemansuhan Ordinan Darurat di Dewan Negara pada 8 Disember lalu menyebabkan kadar kompaun maksimum yang boleh dikenakan setakat ini adalah sebanyak RM1,000. Dia bawa Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, Akta 342 kepada individu dan organisasi yang melanggar SOP COVID-19. Ya, Kalau sekiranya saya dah pindah akta dan dah diwartakan, hmm. cuma maksimum kompaun yang di, boleh dikenakan hmm. di bawah akta yang akan dipindah, hmm. Untuk pertubuhan, maksudnya syarikat, agensi kerajaan dan lain-lain hmm. adalah 1 juta. Tetapi okay. ada garis panduan dia. Hmm. Ada garis panduan dia. Jadi, so, tidaklah kita akan jadi gila kuasa semua kita bagi 1 juta dan sebagainya. Kita okay. tengok kepada uh, each individual case hmm. ataupun kes-kes tertentu. Katanya dalam program Bicara Naratif Khas, menilai ketegasan KKM di TV1, Lapo Free Malaysia Today. Katanya sekiranya tidak menaikkan komponen itu syarikat perkilangan yang mendapat keuntungan berbilion-bilion ringgit akan terus melanggar SOP dan menjadi kluster COVID-19. Satu juta ini lebih kepada kesalahan-kesalahan yang berulang. Okay. Di kalangan syarikat-syarikat besar, contoh, hmm. contoh syarikat besar yang terlibat dalam pengilangan hmm. yang sentiasa menjadi kluster. Hmm. Yang mana keuntungan mereka setiap tahun adalah berbilion-bilion ringgit. Hmm. Kalau saya bagi compound RM50, hmm. itu bagi mereka tidak ada apa-apa, nothing hmm. ya dan tidak menjadi, menjadi sesuatu yang uh, boleh mencegah ataupun mengubah tingkah laku mereka. Hmm. Tetapi kalau compound dia 1 juta, hmm. mereka akan fikir 2-3 kali. Yeah. So compound untuk kesalahan pertubuhan syarikat hmm. ataupun pertubuhan hmm. adalah 1 juta tapi untuk individu kita maintain kepada apa yang dalam order darurat okay. 10000 dengan garis panduan. Okay. So saya, kita akan ada garis panduan yang ketat ya. Hmm. So kita tak nak penjaja uh, penjual burger hmm. dapat 10000. Hmm. Ya kita akan ada yang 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 sangat-sangat jelas okay. ya. Mungkin kesalahan ringan adalah 1000. Hmm. Kesalahan yang berulang banyak kali kita naikkan balik. Perpata Inggeris berkata, better late than never. Maknanya, lambat pun tak mengapa asalkan jangan tidak ada langsung. Mungkin ini hasil tiga orang penasihat khas di dalam kementerian itu. Sebenarnya, tindakan Menteri Kesihatan ini sudah pun terlambat. Sudah ramai yang teraniaya dengan kompaun yang bersifat dua darjat. Ini kerana isunya, bukan konten undang-undang itu ketat atau sangat berat. Tetapi soal kecekapan dan pelaksanaannya. Undang-undang yang berat jika pihak yang hendak disabitkan itu dipilih-pilih maka ia tetap akan menjadi kenduri makcik kiah menyambut menantu dicarikan jenayah sementara perjumpaan di kalangan ahli kalangan terlepas begitu sahaja walaupun terdapat bukti yang nyata undang-undang selain menghukum ia hendaklah bersifat pengajaran rakyat sudah bosan dengan undang-undang yang akhirnya bersifat dua darjat yang memangsakan mereka sedangkan pihak yang ada pengaruh tidak pula diambil tindakan komitmen separuh masa pihak kerajaan ini berlaku seolah-olah undang-undang digunakan untuk sengaja menghalang pembangkang daripada memberi maklumat kepada rakyat seperti berlaku semasa berkempen pada pilihan raya negeri Melaka dan kini di Sarawak. Adakah ini juga bermakna undang-undang yang ketat bakal digunakan untuk menghalang pilihan raya umum ke-15 diadakan dengan adil sebagaimana sebuah negara demokrasi? Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom China dan layar reporter jomchina.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zawazi Yusof, terima kasih untuk perhatian dan penilaian yang anda berikan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.